An Aisyah radhiyallahu anha qalat in kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam la yada'u al-amala wa huwa yuhibbu an ya'mala bihi khasyata an ya'mala bihi an-nasu fayufrada alaihim, muttafaqun alaih. Daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha katanya, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkadang meninggalkan satu amal perbuatan yang baik sementara beliau suka untuk melakukannya. Meninggalkannya itu karena khawatir akan diikuti oleh orang ramai sehingga akan diwajibkan oleh Allah kepada mereka. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ini berbicara mengenai rahmat dan kasih sayangnya Rasulullah terhadap umatnya. Hubungan Rasulullah dengan umat adalah syariat yang dibawa oleh beliau untuk dilakukan oleh umat. Sehingga segala apa yang disampaikan oleh beliau, segala apa yang dilakukan oleh beliau menjadi sumber hukum kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana setiap perbuatan beliau itu menjadi sumber hukum dan syariat, maka beliau amat berhati-hati bila berkata, bila berbuat, kerana khawatir perbuatannya bila diikuti akan memberatkan kepada umatnya yang mengikuti. Sehingga dalam hal ini baginda Rasulullah SAW terkadang melakukan satu perbuatan, namun beliau melarang umatnya untuk berbuat. Ada kalanya beliau melakukan satu perbuatan, kadang-kadang beliau meninggalkan satu perbuatan untuk memberitahukan kalau beliau meninggalkan bukan kerana malas, akan tetapi ingin meringankan beban umat. Ada kalanya beliau melakukan satu perbuatan yang beliau mampu untuk meninggalkannya, namun beliau lebih memilih untuk melakukan karena ia menjadi petunjuk kepada umat. Satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermusafir bersama dengan para sahabat. Waktu itu mereka sedang berpuasa Ramadan. Lalu didapati kalau kaum muslimin kelelahan disebabkan oleh kerana perjalanan yang panjang dan sukar, sehingga di antara mereka ada yang pucat. Maka baginda Rasulullah SAW ketika diberitahu, baginda meminta air dan diminum oleh Nabi di hadapan orang ramai. yakni Nabi tunjuk kalau beliau membatalkan puasanya. Maka para sahabat dengan segera semuanya berbuka puasa. Ketika didapati ada yang tidak berbuka puasa, Nabi menegur kepada mereka dengan mengatakan, barang siapa yang tidak berbuka maka dia telah bermaksiat kepada Rasulullah. Dalam hal ini baginda Rasulullah sengaja berbuka puasa, walaupun beliau mampu untuk sambung puasanya, karena beliau adalah orang yang paling kuat. Akan tetapi sengaja berbuka semata-mata untuk meringankan kepada umatnya, meringankan kepada para sahabat yang sedang kesukaran pada ketika itu. Maka beliau tidak hanya mementingkan diri sendiri, beliau punya perbuatan adalah sumber hukum dan wahyu serta syariat. Maka beliau ingin menunjukkan betapa mudahnya syariat yang dibawa oleh beliau dengan kerenganan-kerenganan yang ada dalam syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka semuanya diperintahkan. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra
Allah berkehendak yang mudah untuk kamu, dan Allah tidak berkehendak yang sukar untuk kamu. Dilarang seseorang berbuat ibadah dengan menyukarkan dirinya, memberatkan kepada dirinya. Ad-dinu yusrun, Nabi bersabda, agama itu mudah. Wala yushaddad dinu, tidak ada orang yang dia menyukar-nyukarkan dalam agama, melainkan agama yang mudah akan mengalahkan kepada dia, yakni akan tetap terlihat mudahnya agama ini. Dan demikian kita melihat di dalam syariat Nabi Muhammad SAW pelbagai macam kemudahan. Perintah salat itu dalam keadaan berdiri, jika tidak mampu duduk, jika tidak mampu berbaring. Seorang diperintahkan berwudu ketika salat atau mandi ketika dalam keadaan janabah, tapi bila berada dalam keuzuran maka diperintahkan untuk bertayamum. Haji hanya bagi siapa yang mampu. Tidaklah semestinya seseorang untuk pergi ke haji dengan berhutang. Walaupun kalau pergi ke haji dengan berhutang, hajinya tetap sah, cuma agak memaksakan diri bila pergi dengan berhutang. Kerana perintah melaksanakan haji, man istata'a ilaihi sabila, bagi yang mampu sahaja. Dalam berzakat hanya kepada orang yang memiliki harta. Pada yang berpuasa, yang mampu berpuasa. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Yang tak mampu berpuasa maka menggantikan dengan membayar fidyah. Dengan demikian kita memahami di dalam rukun Islam yang 5 semuanya didapati segala kemudahan, baik itu salatnya, baik itu puasanya, baik itu zakatnya, baik itu hajinya, dan juga hukum hakam yang lainnya. Semuanya sudah cukup mudah, dan itu adalah keistimewaan atau ciri khas syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ketika didapati seorang datang ke rumah Rasulullah dan bertanya kepada istri baginda Rasulullah cara ibadah Rasulullah di rumah. Ketika diberitahukan betapa banyaknya ibadah Rasulullah dalam rumah, maka ketiga-tiga sahabat yang bertanya ini melihat amal perbuatannya itu belum seberapa dibandingkan dengan amal ibadahnya Rasulullah. Maka mereka bertiga mengatakan, satu di antara mereka mengatakan, mula hari ini saya akan berpuasa dan tak akan berbuka. Yang kedua mengatakan, saya akan bangun malam dan tak akan tidur. Yang ketiga berkata, saya tidak akan berkahwin kerana ingin menghabiskan masa untuk beribadah. Ketiga-tiga ini ketika berkata untuk beribadah dengan menyukarkan dirinya, yakni menyusahkan, maka baginda Rasulullah menegur kepada ketiga-tiganya, saya lebih bertakwa berbandingkan kamu. Saya bangun malam, saya pun tidur malam. Saya berpuasa, saya pun juga berbuka. Dan saya pun berkahwin. yakni saya yang lebih baik daripada kamu saja tidak buat ibadah seperti kamu. Barang siapa berpaling daripada sunnah aku, maka dia bukan golongan daripada aku. Demikian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada kita untuk beribadah dengan yang mudah, dengan yang ringan. Walaupun keringanan dalam ibadah ini bukanlah kita menjadi ukuran untuk orang lain ikut seperti kita. Kalau kita boleh konsisten salat witir setiap hari 3 rakaat, bukanlah kita punya bilangan rakaat menjadi ukuran kepada orang lain. Yang mudah itu 3, yang lebih daripada 3 itu sukar dan susah. Awak mampu 3, orang lain mampu 5, orang lain mampu 7, orang lain mampu 9, orang lain mampu 11. Jadi kemampuan relatif, kemudahan relatif.
Bukanlah kemudahan yang kita anggap itu mudah untuk kita lakukan dalam satu ibadah menjadi ukuran kalau orang lain buat lebih daripada kita, maka akan dianggap ia adalah menyukarkan kepada dirinya sendiri. Tidak demikian. Intinya pada agama ini adalah mudah pada segala-galanya. Dalam hukum kekeluargaan mudah, dalam faraid mudah, dalam segala halnya mudah. Dalam hadis ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mahu membebankan kepada umatnya akan hukum hakam yang sukar dan susah untuk dilakukan. Di antara sifat Rasulullah, azizun alaihi ma anittum. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Azizun alaihi ma anittum artinya akan sukar dan berat untuk Rasulullah. Apa-apa yang sukar dan memberatkan kepada umat Rasulullah. Yakni apa yang menyusahkan kepada umat Nabi pada hukum hakam sebelum menyusahkan kepada mereka itu sudah memberatkan kepada Nabi. Sehingga Nabi tidak mahu hukum hakam yang dibawa oleh beliau itu menyusahkan kepada umatnya. Oleh sebab itu, ketika diwajibkan salat fardu dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, Nabi mendapat perintah 50 kali dalam sehari. Namun Nabi minta keringanan sampailah pada 5 daripada 50. Apa tujuannya Nabi minta keringanan? Untuk tidak membebankan kepada umatnya. Ketika Nabi ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, haji ini wajib tiap tahun ke?" Nabi diam. Kemudian Nabi tanya balik, dia tanya balik Nabi, "Tiap tahun ke?" Nabi diam sampai 3 kali. Katanya, kalau aku kata ya, maka ia akan diwajibkan oleh Allah dan kamu tidak mampu untuk melakukannya. Jadi jangan banyak tanya terhadap hal-hal yang sudah disebutkan oleh Nabi, dan Nabi tidak mengomentari tentang kewajiban haji itu setiap tahun atau tidak. Maka bila ditanya dan Nabi jawab ya, khawatir nanti akan diwajibkan oleh Allah. Dalam hadis ini anjuran orang untuk pergi ke haji bukan hanya sekali, walaupun wajibnya sekali. Ya, tak boleh ambil kuota orang lain, itu betul. Tapi bukanlah bermakna kalau sudah haji sekali maka tak perlu lagi pergi ke haji. Kerana dalam hadis ini Nabi mengatakan bahwasanya kalau aku jawab ya, maka akan diwajibkan. Yakni Nabi menghendaki orang pergi ke haji lebih daripada sekali. Cuma oleh kerana sistem sekarang itu adalah untuk memberi ruang kepada yang lain yang belum pergi ke haji, ya kita tidak boleh mengambil kuota orang lain untuk melaksanakan amal ibadah haji. Namun bukan menjadi larangan kalau orang ingin pergi ke haji lebih daripada sekali. Bahkan dalam hadis Nabi Muhammad SAW, jangan sampai ada dalam 5 tahun melainkan seorang itu pergi ke haji, yakni untuk kerap pergi ke haji. Nah, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam tidak diberi pilihan di antara 2 pilihan, melainkan yang akan dipilih yang lebih mudah, kerana untuk menjadi tunjuk ajar kepada umatnya. Peristiwa salatut tarawih, salat tarawih yang kita lakukan di bulan Ramadan, sejarahnya itu Nabi salat di masjid malam pertama Ramadan dengan beberapa sahabat. Kemudian malam kedua jumlahnya lebih ramai. Malam ketiga full masjid Nabi dengan salat tarawih di bulan Ramadan. Malam keempat Nabi tidak keluar. Disuruh oleh para sahabat as-salah, as-salah, Nabi tak keluar juga sampai terbit fajar. Waktu subuh baru Nabi keluar untuk mengimamkan salat subuh dan memberitahukan, aku semalam sengaja tidak keluar kerana khawatir kalau aku teruskan salat ini lalu diwajibkan oleh Allah, kamu tidak mampu untuk melakukannya.
Maka kekal kewajiban salat itu hanya 5 kali sehari, dan Nabi mengelak daripada menunjukkan banyak ibadah di hadapan para sahabat, khawatir salat itu diwajibkan atau ibadah itu diwajibkan. Bagi Nabi oke saja, tapi bagi umatnya khawatir tidak mampu untuk melakukannya. Inilah bahagian daripada rahmat dan kasih sayangnya Rasulullah kepada umatnya untuk tidak memberatkan kepada mereka dalam melakukan amal ibadah. Dalam hal ini kita diperintahkan untuk bersederhana dalam beribadah. Dalam hal ini juga kita mengambil hikmah untuk tidak menyusahkan orang lain di dalam kita berhubungan dengan mereka, berinteraksi dengan mereka, jual beli dengan mereka, berniaga dengan mereka. Apapun bentuk engagement, dalam pernikahan pun juga, di dalam meminang pun juga, ciri khas kepada syariat ini adalah mudah dan tidak boleh untuk menyukar-nyukarkan dalam apapun yang kita lakukan di dalam hidup ini. Oleh karena dikatakan sebaik-baik pernikahan dan paling berkah pernikahan yang paling murah mas kawinnya, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena ia adalah lebih menyokong dan mendukung syariat pernikahan itu sendiri berbandingkan untuk lebih menitik beratkan tentang masalah adat atau tradisi ataupun material yang menjadi ukuran dalam pernikahan. Demikian beberapa faedah yang kita ambil daripada hadis Rasulullah yang dikatakan bahwasanya baginda meninggalkan satu amalan sementara beliau suka untuk melakukan amalan tersebut karena khawatir akan diwajibkan oleh Allah ke atas umatnya sehingga umatnya tidak mampu untuk melakukannya. Hikmah yang kita ambil juga di sini adalah tidak membebankan orang lain dengan pekerjaan yang ia tidak mampu. Kalau dalam hal ini Nabi tidak mahu membebankan kepada umatnya akan satu ibadah yang berat. Pelajaran yang kita ambil dalam kita berinteraksi dengan orang lain, selain daripada memudahkan segala urusan, tidak membebankan kepada orang lain lebih daripada kemampuannya. Buatlah segala-galanya mudah. Nak register, mudahkan. Untuk urusan-urusan tertentu, mudahkan. Ad-dinu yusrun. Agama ini mudah dan tidak ada orang yang menyukarkan urusan agama kecuali kemudahan agama akan mengalahkan kepada orang yang menyukarkannya. Hada meringankan beban atau memudahkan urusan orang dan juga meringankan beban orang lain. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritakan seekor onta datang kepada Rasulullah dan mengadu dalam keadaan menangis. Kemudian kata baginda Rasulullah, "Siapa tuan punya onta ini?" Katanya, "Aku wahai Rasulullah," kata sahabat. Katanya, "Onta ini mengadu kepada aku beratnya kerja, makannya sedikit." yakni membebankan beban yang lebih dari kemampuannya kepada binatang sahaja, itu tidak diperbolehkan apatah lagi kepada manusia. Oleh sebab yang demikian, hikmah yang kita ambil daripada hadis ini, yang pertama adalah betapa baginda Rasulullah mempunyai belas kasihan kepada umatnya sehingga syariatnya itu tidak membebankan dan menyukarkan kepada umatnya. Yang kedua adalah menjaga orang itu dalam diberikan tugas untuk tidak diberi lebih daripada kemampuannya. Dan yang keempat adalah bersederhana di dalam beribadah. Khairul umuri awsatuha, sebaik-baik perkara adalah yang sederhana.